Okey korang, so hari ni Cik Tangga nak masak sup kaki lembu yang kita bakar. Ha, okey. So macam biasalah, kita akan tambah sedikit dengan apa? Tulang dan daging. Lepas tu ni kita perlu semestinya sup bunjut adabi. Ha, korang kena ada benda ni sebab kita nak buat tumis tumis darat ni. Ha, okey. Lepas tu ni bahan-bahan kita. Kita ada halia, bawang merah besar, kecil dan bawang putih. Okay, so jom kita masak. Menu kita sup kaki lembu jiran pasti terbau. Okay korang, jom start masak. Okay, selalunya orang akan masak menggunakan pressure cooker ni lah, RT ni. Okay, menggunakan elektrik. So hari ni kita nak buat special sikit. Kita tak nak guna yang ni. Kita nak gunakan kita punya pressure cooker sebab kaki lembu kita ni besar, okey. Alright, so dia tak muat dekat kita punya pressure cooker elektrik. Okey, jom kita masukkan. Bismillahirrahmanirrahim. Korang tengok. Okey, cun-cun. Bolehlah, jap kita adjust sikit. Okey, kita masukkan dulu. Lepas tu kita masuk je semua kita punya tulang-tulang ni. Alright. Tulang ni nampak berasap sebab kita baru keluar daripada peti ais, tapi kita dah nyahkan beku dia. Okey. Alright, so kita susun, lepas tu kita masukkan air. Okay, so dah muat semua, kita masukkan kita punya air. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak berasap kan sebab kita menggunakan air panas, air kuih. Okay, so kita letak 4 ulas bawang putih, 1 biji bawang besar, halia. Okay, halia ni lebih tak apa sebab kita nak bagi dia punya naik. Okay, so jom kita tumbuk. Okey, kita menggunakan sup bunjut adabi. So kita ambil kita punya ni. Ramuan rahsia. Jom. Cik Tangga bubuh dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Itu adalah ramuan rahsia adabi. Sejak azali lagi. Lepas tu baru kita akan masukkan bahan yang kita tumbuk-tumbuk tadi. Okey, tadi kita dah masukkan sup bunjut. Lepas tu kita masukkan kita punya ramuan tumbuk-tumbuk tadi. Daripada lesung batu ni. Kamu dengar. Kemudian kau kacau-kacau sikit bagi dia ni. Okay. Last kita punya ramuan, kita kena letak cube pati lembu. Okay. Kita letak satu cube. Okay. Lepas sudah masuk macam tu, kau bagi dia tenggelam sikit. Okay. So dah tenggelam ni semua, tiba masanya untuk kita masukkan kita punya garam. Mesti bubur garam okey. Agak-agak lah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Garam ni penting. Nak jadikan kita punya resepi pasti jiran terbau. Okey, alright. So kita ambil kita punya penutup, kita tutup dulu. Okey. So penutup ni korang kena kita dah pasang macam ni kan? Sebab ni yang jenis kita buat dekat apa? Kita punya dapur. Okey, korang letak dulu macam ni betul. Ya, sambil buat jap. Okey, macam ni. Ngam-ngam. Lepas tu kita tolak je pusing. Dengar bunyi. Mesti bunyi. Kalau tak bunyi, nanti ada udara. Kemudian, kalau kita punya sup ni dah menggelegak, jangan terus buka. Kalau korang buka, dia akan meletup. So korang kena buang dulu dia punya angin. Ni dia punya discharge angin. So nak buang, tarik je ni. Okay. Korang ambil lah apa-apa sudut ke, korang letak macam ni. Kalau takut panas, buat macam ni. Okay. So kita buang dulu udara yang ada dalam ni, barulah kita buka kita punya pressure cooker. Ingat. Okay, so kita biarkan kita punya kaki lembu ni masak dulu. Okay, so kita punya periuk ni kita masih rebus dia. So bila dia dah tahap yang menggelegak, so dia akan keluarkanlah angin dia. Okay, automatic. Korang boleh lihat kita tengah tunjuk. Ini kalau kita tekan pun dia still akan ternaik sebab kat sini ada udara. Okay, nampak? Okay, tapi tak apa. Kita biarkan dulu dia betul-betul empuk. Okay, betul-betul dia masak. Bau dia pun dah start bau wangi Okay korang. Alright, so kejap lagi time kita buka, Cik Tangga akan tunjuk kat korang.
Okey, so pastikan betul-betul wap dia dah habis. Ha, korang tengok eh, kita test. Memang dah habis wap dia, barulah kita akan buka periuk kita eh. Korang kena push ni, lepas tu korang kena pusing ke kanan. Bismillahirrahmanirrahim. Cik Tangga pun takut sebenarnya ni. Wow! Wanginya bau dia korang. Ini betul-betul jiran terbau betul. Haa, korang tengok. Huh, sedapnya. Okey, sekejap lagi kita akan masukkan kita punya ramuan yang kita tumis kat darat. Okey? Wih, korang. Sedapnya bau kaki lembu ni. Alhamdulillah. Huh, korang tengok berasap-rasap. Huh, sedapnya korang kaki lembu ni. Korang mesti cuba. Korang tengok. Haa, kabur. Kamera Cik Tangga. Huh, sedapnya. So nanti waktu korban jangan tak ambil kaki ni. Eh? Kaki ni kalau korang buat peh. Mantap. Okey. Okey ni bahan-bahan yang ada kat dalam sup tulang tadi eh. Ha okey, bunga lawang, kayu manis, buah pelaga. Lepas tu kita buat tambahan halia, bawang putih serta bawang merah. Kita tengah tunggu minyak kita panas, lepas tu kita tumis darat dipanggil. Okey. So, kita tunggu minyak kita panas dulu. Kita dah kuatkan api. Okay, so minyak kita dah panas. Okay. Ha. Tangga paling suka dengan korang bawang putih. Ha, nampak? Bau dia dah mula naik. Wangi. Okay. Kita goreng-goreng dulu. Jangan sampai hangus eh. Ha, api kita kecilkan sikit. Okay. So, kita masukkan bunga lawang, kayu manis, buah pelaga. Ini semua bahan-bahan yang ada dalam kita punya sup tulang adabi tu eh. Senang. Ini dipanggil tumis darat. Lepas dia dah siap, sap pergi sebelah. Kita masuk kat dalam ni. Ni pun dah bau sup kaki lembu ni memang sedap. So, kuah dia memang nampak macam hitam eh sebab mungkin faktor kita dah bakar dulu. Tapi bau dia sedap tau. Bau dia naik. Memang sedap. Okay, so kita jangan sampai hangus. Kita kacau dulu. Okay. Okay, lepas tu korang nampak dia macam dah naik bau sikit. Lepas tu kita tutup api. Okay, dah tutup api. Kemudian kita akan angkat dia ni. Kita bawa masuk ke kuali periuk kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu dengar bunyi. Ini yang rahsia dia tu. Apa? Kita punya sup tu, jiran pasti terbau. Okey, nampak korang. Bau dia sedap. Kalau wap tu dah datang kat kamera Cik Tangga tu, kalau bau ni boleh rakam, Cik Tangga dah bagi korang bau kita punya kaki lembu. Okey, alright. Lepas tu siaplah kita punya sup kaki lembu. Okey, jumpa di meja makan. Okey, so Cik Tang payung sikit sebelum kita jumpa di meja makan. Korang tengok kaki lembu dia. Korang tengok ni, Cik Tang ambil. Ni ni keting dia. Orang panggil keting lah ni. Dah lembut dah ni. Okey lah ni. Kalau pakai pressure cooker memanglah lembut. Okey. So kali ni special sebab kita guna pressure cooker gas. Okey, so kita kacau-kacau. Kita tutup api. Jumpa di meja makan. Okey, alhamdulillah. Kita punya sup kaki lembu jiran pasti terbau. Dah siap. Kita letak sedikit daun sup daun bawang supaya aroma dia naik. Korang. Memang sedap ni. So kalau korang tahu yang kulit tu, belakang kulit tu dipanggil keting. Keting tu memang peh, memang sedap. So selamat menyambut selera korang. Okay, jom kita rasa je. Okay, so tibalah masa untuk Cik Tangga rasa eh. Ni tengok ni, tengok kita dah ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Kita rasa tu kuah dia. Sedap eh. Memang betul-betul rasa kaki lembu tu. Kita rasa apa? Kaki yang baru kita bakar tu kan. Okay, kita rasa pula dia punya isi. Yang ni yang keting ni. Sekejap lagi kita rasa. Lembut eh. Memang kalau kau nak buat kena guna pressure cooker. Kau tengok, boleh belah pakai sudu. Kita rasa. Bismillah.
Dia rasa kenyal-kenyal. Okey, kita rasa pula kulit dia. Oh, sedap. Menyelera kan? Memang sedap korang. Rugi kalau korang tak cuba. Selamat menyambut selera. Okey, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okey, terima kasih.